Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tuan-tuan muslimin rahimakumullah, alhamdulillah bersua kembali kita pada kali ini untuk kita menyambung tazkirah kita berkenaan dengan tajuk takwa yang telah kita bincangkan sebelum ini. Pada kali ini, mari sama-sama kita melihat kepada apakah yang diberikan oleh Allah Ta'ala kepada orang yang bertakwa. Apakah kurniaan Allah yang Allah berikan kepada orang yang bertakwa. Kalau kita lihat, di sana banyak kurnia Allah, pemberian Allah yang Allah berikan kepada orang yang bertakwa ni. Ya, antaranya orang yang bertakwa, Allah akan hapuskan dosa mereka. Dosa orang yang bertakwa ni, Allah Ta'ala beri pengampunan dosa kepada mereka. Ini adalah merupakan suatu janji dari Allah Ta'ala, sebagaimana firman Allah SWT dalam surah Al-Anfal ayat yang ke-29. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir 'ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dzul fadlil 'azim. Maksudnya, wahai orang yang beriman, jika kamu bertakwa kepada Allah, nescaya Dia, ini Allah, akan memberikan kepadamu furqan dan menghapuskan segala kesalahan-kesalahan dan mengampuni dosa-dosamu. Dan Allah mempunyai kurnia yang besar. Ya, kalau kita lihat dalam surah Al-Anfal ini, Allah menyebutkan orang yang beriman, bertakwa kepadanya, maka Allah beri padanya furqan. Furqan iaitu seorang itu dapat membezakan di antara yang hak dan yang batil. Boleh menilai sesuatu itu betul ataupun salah. Bila kita boleh dan mampu menilai yang mana betul, yang mana salah, maka kita boleh buat pilihan untuk mengikut yang betul. Dan kita pun berdoa kepada Allah, ya, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami yang benar itu benar dan rezekikanlah kami, bantulah kami untuk kami mengikutinya, mengikuti kebenaran, mana bersama-sama dengan kebenaran. Ya, dan tunjukkan kepada kami yang batil, yang salah itu salah, dan bantulah kami, rezekikan kami untuk kami menjauhi kebatilan. Yang benar kita ikut, yang batil, yang salah kita tinggalkan. Dan menjadi kewajipan kepada kita untuk kita berpegang, ya, dengan kebenaran. Allah sebut al-haqqu min rabbik fala takum minal mumtarin. Ya, kebenaran itu adalah dari Allah Ta'ala, daripada Tuhan kamu. Maka kita kena bersama-sama dengan kebenaran yang datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi orang yang beriman, bertakwa, mereka akan dapat membezakan di antara yang benar dan yang salah, yang hak dan yang batil, dengan bantuan, pertolongan daripada Allah Ta'ala. Kemudian kata Allah, wa yukaffir 'ankum sayyi'atikum, dan Dia, ini Allah, akan menghapuskan dosa-dosa kamu, ya, kesalahan-kesalahan kamu. Wa yaghfir lakum, dan Allah ampunkan dosa. Ya. Dan bila kita lihat kepada ayat yang lain sebagai contoh, dalam suratul Ahzab, ya, ayat 70 dan 71, Allah Ta'ala berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayat ni kita biasa dengar dalam khutbah jemaah, ya, sebab ayat mengajak kita kepada beriman dan bertakwa kepada Allah.
yang merupakan suatu pesanan yang mesti dipesan oleh khatib dalam khutbah, sehingga ia menjadi satu rukun daripada rukun-rukun khutbah. Ya. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman, ittaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah. Wa qulu qawlan sadida, dan hendaklah kamu katakan perkataan yang benar. Yuslih lakum a'malakum, Allah akan memperbaiki bagi kamu amalan-amalan kamu. Wa yaghfir lakum dzunubakum, ya, dan Allah akan mengampunkan dosa kamu. Ya. Wa may yuti'illah wa rasulahu, dan siapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya, faqad faza fawzan 'azima, maka sesungguhnya dia telah mendapat kemenangan yang besar. Ini ayat dalam suratul Ahzab ayat 70 dan 71. Bila kita melihat apa yang disebutkan oleh ulama berkenaan dengan perkara ini, berkenaan tafsir ayat yang kita bacakan ini, dia kata Imam An-Nasafi rahimahullah ta'ala, disebut as-sayyi'at, ya, ataupun disebut sayyi'atikum dalam ayat tadi. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, Allah menghapuskan segala kesalahan-kesalahanmu. Ya, jadi kata Imam An-Nasafi, as-sayyi'at yang dihapuskan oleh Allah itu ialah dosa-dosa kecil. Dosa-dosa kecil yang dilakukan oleh orang yang bertakwa kepadanya. Kemudian al-kabair pula, berkenaan dengan dosa besar ni, Allah hapuskan, Allah beri keampunan dengan apa yang telah sebut, wa yaghfir lakum, ya, dan Allah mengampunkan dosa-dosa kamu. Jadi disebut as-sayyi'at itu as-saghair, dosa-dosa kecil. Kemudian wa yaghfir lakum tu, Allah beri pengampunan kepada kamu, itu adalah merujuk kepada dosa besar. Maknanya orang yang bertakwa, Allah hapuskan dosanya, ya, sama ada dosa kecil ataupun dosa besar. Dan Imam Asy-Syaukani rahimahullah berkata, Allah hapuskan kesalahan kamu, maksudnya Allah tutup kesalahan kamu sehingga tidak dilihat, tidak diketahui oleh orang lain. Ya, Allah Ta'ala menutup kesalahan, menghapuskan kesalahan itu. Ya, dosa yang kita lakukan ataupun dosa yang dilakukan oleh orang takwa itu ditutup oleh Allah, dan Allah beri keampunan, ya, terhadap dosa yang dilakukan itu. Ada kan ulama yang berpendapat bahawa ini maksudkan dengan kesalahan-kesalahan ini, yang as-sayyi'at dalam ayat yang kita baca tadi, ialah dosa-dosa kecil, dan yang dimaksudkan dengan dosa-dosa az-dzunub adalah dosa besar. Itu di antara pandangan-pandangan yang diberikan oleh ulama lah. Ya. Dan menurut Ibnu Katsir, Imam Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala, kata Imam Ibnu Katsir, Allah berjanji, ya, kepada yang bertakwa ni, bahawa Allah akan mengislahkan amalan mereka. Ya. Iaitu ayat yang kita baca, yuslih lakum a'malakum, Allah akan memperbaiki bagi kamu amalan-amalan kamu. Maknanya Allah islah, Allah beri taufik kepada mereka, kepada yang bertakwa ni, untuk melakukan amal-amal yang soleh. Ya, Allah beri taufik, petunjuk kepada orang yang bertakwa untuk buat amalan-amalan yang baik, ya, buat amalan-amalan yang soleh. Dan Allah juga menghapuskan, mengampunkan dosa yang telah lalu, dan adapun dosa yang akan datang,
Allah beri ilham kepada yang bertakwa ni supaya mereka bertaubat. Jadi Allah Ta'ala pelihara orang yang bertakwa dengan maksud wa yuslih lakum a'malakum. Allah memperbaiki amalan-amalan kamu, menyebabkan kita sekiranya kita melakukan kesalahan, dosa, Allah ilhamkan kepada kita untuk segera bertaubat kepada-Nya. Memanglah kita manusia ni yang bukan rasul, bukan malaikat, kita tak terlepas daripada salah dan silap, kesalahan. Al-insan la yakhlu anil khata'i wan nisyan. Manusia tidak terlepas daripada tersalah, tersilap, terlupa. Itu sifat kita manusia. Tetapi kata Nabi SAW, sebaik-baik orang yang melakukan kesalahan ialah orang yang bertaubat. Kullu bani Adam khata' wa khairul khata'in at-tawabun. Setiap anak Adam, setiap manusia ni melakukan kesalahan, kesilapan. Dan sebaik-baik orang yang melakukan kesalahan, kesilapan adalah orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah ilhamkan kepada yang bertakwa untuk segera bertaubat apabila melakukan kesalahan ataupun kesilapan. Sekadar itu untuk kali ini. InsyaAllah kita bersambung kemudian. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada kebaikan untuk kita bersama. Aqul qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.